Komet Digital Putri Sadong cantik rupanya indah terperi ibarat bulan penuh purnama putri Sakdung nama diberi negeri kelantan memerintah bersama buat hiasan sanggul melintang mari dipetik bunga di taman sri kandi kelantan indah terbilang termasyhur diri sepanjang zaman watak utama dalam Putri Sa'dung. Putri Sa'dung semasa gadis remaja, Raja Abdullah. Putri Sa'dung semasa dewasa, Cik Sitiwan Kembang dan Raja Siam. Puteri Sadung merupakan anak kepada Raja Loyor yang memerintah Kelantan Utara berpusat di Kota Jembal. Mariam ialah nama asal hamba, hamba bergelar puteri Sadong. Hamba merupakan anak angkat kepada Cik Siti Wan Kembang. Cik Siti Wan Kembang memerintah Kelantan pada awal abad ke-17. Puteri kepada Sultan Ahmad ini ditabal menjadi raja Kelantan sekitar tahun 1610 Masihi. Beta begelak Cik Siti Wan Kembang. Beta ialah raja wanita pertama yang memerintah negeri Kelantan. Memandangkan Cik Siti Wan Kembang tidak mempunyai anak, maka baginda mengambil Puteri Sadong sebagai anak angkat. Puteri Sadong terkenal cantik dan juga bijak. Duhai anak anda ku Puteri Sadong, Mari ku bonda ke Bukit Mara. Kita tinggal di sana bersama-sama. Baik bonda. Anak anda mengikut segala perintah bonda. Kemudian Tuan Puteri Sadong telah ditabalkan menjadi Sultan Kelantan pada tahun 1667 bagi menggantikan Cik Siti Wan Kembang. Baginda merupakan seorang yang tajam akal seperti mana bonda angkatnya dalam menyelesaikan masalah rakyat. Beta bergelar Tuan Puteri Sa'dung, Raja Kelantan. Apabila Puteri Sa'dung semakin dewasa, kejelitaan baginda menjadi buah mulut masyarakat setempat sehinggakan sampai ke pengetahuan Raja Siam. Wah, cantik sungguh. Sungguh cantik, Tuan Puteri Sabdo. Ibarat bulan purnama. Bukan saja cantik, tapi juga tajam akal. Tentu ramai jejaka yang akan gila bayang pada Tuan Puteri Sakdong yang umpama emas tempawan itu kecantikan Puteri Sa'dong telah sampai ke negeri Siam. Raja Siam teringin memperisterikan Puteri Sa'dong yang cantik jelita itu. Sungguh cantik Tuan Puteri Sa'dong. Indah bagaikan bulan purnama. Baginda terus menghantar rombongan ke Kelantan untuk meminang Puteri Sa'dong. Beta benar-benar berkehendakkan Puteri Sa'dong. Paduka Bendahara, sila hantar rombongan untuk meminang Tuan Puteri. Bagaimanapun, pinangan Raja Siam ditolak oleh Raja Jembal dan Cik Siti Wan Kembang. Raja Siam merasa cukup terhina apabila Raja Loyor menolak pinangan baginda. Sungguh tidak beta sangka. Raja Loyur menolak pinangan beta untuk memperisterikan Puteri Sadung. Beta benar-benar sakit hati dengan penolakan ini. Baginda mengambil keputusan mengumpul bala tenteranya untuk menyerang negeri Kelantan. Beta tidak akan bertolak ansur lagi. Beta akan menyerang negeri Kelantan. Baginda mengambil keputusan untuk menyerang negeri Kelantan. Baginda menggunakan kekuatan tenteranya ke atas kerajaan Cinta Wangsa dan kerajaan Jembal. Beta ingin serang negeri Kelantan. Patik menurut perintah. Patik akan segera mengumpulkan segala bala tentera untuk menyerang negeri Kelantan. Berita tentang tentera Siam hendak menyerang Kelantan telah sampai ke telinga rakyat Kelantan. Mereka mulai risau dengan perkhabaran tersebut. Kabar angin menyatakan Raja Siam nak menyerang Kelantan. Betul ke? Bukan kabar angin mem berita ini memang sahih. Raja Siam nak menyerang Kelantan. Kita perlu bersiap sedia dari sekarang. Aduhai, kalau betul ke mana kita nak membawa nasib? Kita ni sudahlah sebatang kara. Tetapi hamba juga dengar cerita Tuanku Sultan nak kahwinkan Tuan Puteri Sa'dun dengan Raja Abdullah. Betul ke perkabaran ini? Katanya tuanku nak mengelakkan serangan dari Raja Siam. Sebab itulah tuanku nak kahwinkan Puteri Sa'dun dengan Raja Abdullah. Kalau macam tu, selamatlah kita semua. Puteri Sa'dong segera dikawinkan dengan Raja Abdullah iaitu sepupu baginda sendiri. Beta ialah Raja Abdullah, suami kepada Puteri Sa'dong. Raja Abdullah dan Puteri Sa'dong dianugerahkan sebuah jajahan bernama Jelasin yang dijadikan sebuah negeri dan mereka dimasyhurkan sebagai raja dan permaisuri di negeri tersebut Sungguh indah negeri Jelas ini Ada juga hikayat yang menyebut nama negeri itu ialah Kota Mahligai berada di antara jajahan Pasir Putih dan Kota Baru Kita akan bina sebuah istana di sini Walaupun mengetahui bahawa Puteri Saadong kini sudah menjadi permaisuri kepada Raja Abdullah, tetapi sedikit pun tidak menghalang Raja Siam yang keras hati itu untuk meneruskan keinginannya memiliki puteri jelita itu. Beta tetap inginkan Puteri Saadong walaupun dia sudah menjadi isteri Raja Abdullah. Rombongan Raja Siam yang diwakili oleh pembesar-pembesar negerinya, Sami Sami Buddha dan Hulu Balang Hulu Balangnya, akhirnya tiba di Jelasyn. Hamba dengar kabar rombongan Siam dah tiba untuk menyerang Kelantan. Ah, ha -ha, betul ke berita ni? Kamu kena jaga mulut kalau bercakap tentang hal ni. Mereka telah menghadap Raja Abdullah menyampaikan perutusan Raja Siam supaya diserahkan Puteri Sakdum. Ampun tuanku, patik membawa perutusan daripada Raja Siam untuk membawa Puteri Sakdum balik ke Siam. Ampun tuanku, sekiranya tuanku tidak mahu berlaku pertumpahan darah di Jelasin ini Sebaiknya tuanku bersetuju dengan permintaan Raja Siam. Raja Abdullah sangat terkejut dengan permintaan Raja Siam dan berasa berat hati untuk menuruti permintaan itu. Beta tidak sanggup menyerahkan isteri beta kepada Raja Siam. Keputusan yang dibuat oleh Raja Abdullah telah menaikkan darah rombongan raja Siam mereka telah sepakat untuk menyerang Kelantan ayo kita serang negeri Kelantan kita pertahankan tanah air kita daripada serangan tentera Siam pertempuran berlaku antara tentera raja Siam dan tentera raja Abdullah Akibat serangan itu, ramai rakyatnya yang telah terkorban. Melihat begitu ramai rakyatnya yang terkorban, maka Puteri Saadong sangat sedih. Beta sangat berduka cita. Ramai rakyat Beta mati dibunuh oleh tentera Siam. Akhirnya, Puteri Sa'dun mengambil kata putus agar baginda diserahkan kepada Raja Siam dengan syarat Raja Siam tidak lagi menyerang negeri Kelantan. Beta akan menyerah diri kepada Raja Siam. Raja Abdullah akhirnya bersetuju dengan keputusan Puteri Sa'dung demi kesejahteraan rakyat. Raja Abdullah turut melafaskan janji untuk setia menunggu kepulangan Puteri Sadong. Kekanda amat bersedih untuk melepaskan Adinda kepada Raja Siam. Kekanda berjanji akan menunggu kepulangan Adinda. Dengan rasa berat hati, Puteri Sadong akhirnya berangkat ke Siam diiringi oleh dayang-dayang yang setia. Ayolah kita berangkat segera ke Siam. Baiklah tuanku pemaisuri. Puteri Saadong bersumpah akan kembali semula ke Kelantan. Beta bersumpah akan kembali semula ke Kelantan walau dengan apa cara sekalipun. Patik akan sentiasa berada di samping tuanku. Keberangkatan tiba Puteri Sadong ke negeri Siam telah disambut dengan acara yang penuh gilang gemilang. Raja Siam sangat gembira akhirnya Puteri Sadong telah menjadi miliknya. Selamat datang Tuan Putri ke Siam. Beta amat gembira dengan kesudian Tuan Putri menjadi permaisuri Beta. Patik menurut perintah tuanku, asalkan tuanku berjanji tidak akan menyerang negeri Kelantan lagi. Walau bagaimanapun, sebaik sahaja Puteri Sa'adong menjejakkan kakinya di istana barunya itu, Raja Siam tiba-tiba jatuh gering. Walaupun telah diubati dengan pelbagai penawar, namun tidak juga sembuh. Seluruh badan Raja Siam dinaiki kudis-kudis yang berbisa keadaan ini berlarutan sehingga bertahun namanya Kenapa badan beta tiba-tiba rasa sakit Panggilkan tabib istana untuk mengubati sakit beta Sudah ramai tabib dan bomoh cuba mengubati tuanku tetapi tidak sembuh Patik berpendapat penyakit ini ada kaitan dengan kehadiran putri Sakdung ke sini pelbagai bomoh dan tabib dipanggil menghadap untuk merawat baginda tetapi semakin lama semakin merebak kudis-kudis kecil itu kesakitan itu amat sangat kuatnya dan bertambah-tambah lagi bila baginda menghampiri puteri Sadong badan beta penuh dengan kudis-kudis semua tabib sudah datang untuk merawat beta namun tidak juga sembuh patik bersetuju untuk mengubati tuanku dengan syarat tuanku izinkan patik kembali semula ke Kelantan. Puteri Sadong akhirnya bersetuju untuk mengubati Raja Siam dengan syarat beliau dilepaskan sebaik sahaja sembuh dari penyakit tersebut. Raja Siam setuju dengan syarat Puteri sadong. Jika demikian syarat Tengku Puteri, beta setuju asalkan penyakit beta sembuh. Sejak itu, Puteri Sadong mula merawat Raja Siam. Puteri Sadong juga menjaga makan minum dan memberikan penawar sehinggalah penyakit Raja Siam sembuh. Dikatakan air basuhan kaki Puteri Sadong merupakan penawar terbaik bagi penyakit misteri Raja Siam itu. Patik akan merawat tuanku sehingga tuanku sembuh seperti sedia kala. Lama kelamaan, Raja Siam kembali sembuh seperti sedia kala. Nampaknya, Beta telah mulai sembuh. Betul tu, tuanku telah kembali sehat seperti sedia kala. Seluruh rakyat jelata turut gembira dengan kesembuhan Raja Siam daripada penyakit misteri yang sudah lama dideritai oleh baginda itu. Setelah sembuh, maka Raja Siam telah memanggil semua pembesar negeri untuk menghantar semula Puteri Sa'dong kembali ke Kelantan. Maka semua persiapan dibuat untuk menghantar pulang Puteri Sa'dong. Tuanku memanggil kita untuk menghadap. Hamba dengar tuanku hendakkan kita bersiap sedia. Baginda Raja Siam menghadiahi Puteri Sadong dengan pelbagai hadiah termasuklah persalinan daripada sutera, batu-batu permata dan barang-barang perhiasan serta pinggan mangkuk sebagai tanda mata. Tuan ku minta kita sediakan pelbagai hadiah untuk Tuan Puteri Sadong. Nampaknya Tuan ku nak kita bersiap sedia menghantar semula Tuan Puteri Sadong balik ke Kelantan. Maka, berangkatlah Puteri Sadong kembali ke Kelantan, negeri tumpah darahnya dengan menaiki batara yang sangat besar. Tuan Puteri Sadong amat gembira kerana ingin bertemu semula dengan suaminya Raja Abdullah Wahai suamiku Raja Abdullah tunggulah kepulanganku kembali semula ke Kelantan Akhirnya Puteri Saadong selamat sampai ke Kelantan Beliau amat gembira sekali untuk bertemu dengan Raja Abdullah Akhirnya sampai juga beta ke Kelantan. Tidak sabar rasanya untuk bertemu dengan suami yang tercinta. Setibanya Puteri Saadong di Kelantan, baginda mendapati Raja Abdullah sudah pun berkahwin dengan wanita lain, iaitu Puteri Rokiah anak kepada Penghulu Ngah Jembal. Rupa-rupanya Raja Abdullah telah memungkiri janji sumpah setia. Puteri Sa'dong amat kecewa dan rasa sakit hati dengan perbuatan Raja Abdullah. Raja Abdullah pula menuduh Puteri Sa'dong berlaku curang dengan Raja Siam. Sampai hati kakanda telah memperisterikan wanita lain semasa ketidakan adinda. Adinda sebenarnya yang telah curang dengan kekanda. Oleh kerana tidak dapat menahan kekecewaan dan patah hati, lalu puteri Sadong merasa amat marah. Dia tidak sanggup dituduh sebagai wanita yang curang. Padahal selama ini dia banyak berkorban demi mempertahankan maruahnya dan juga menyelamatkan negeri Kelantan daripada serangan Raja Siam. Beta cukup kecewa dengan Raja Abdullah. Telah banyak pengorbanan yang beta buat untuk menyelamatkan negeri Kelantan. Namun begini balasannya. Puteri Sadong mengambil cucuk sanggul emasnya lalu menikam Raja Abdullah akan kutamatkan niruayat Raja Abdullah. Selepas peristiwa tersebut, Puteri Sadong meninggalkan tahta kerajaan Jelasin. Puteri Sadong membawa diri ke Bukit Marak bersama dayang-dayangnya termasuklah seorang pengawal yang dikenali sebagai Awang Selamat. Apa dah jadi dengan negeri Kelantan ni? Raja Abdullah telah mati. Tuan Puteri Sakdung telah membawa diri bersama-sama pengikutnya. Bukit Marak merupakan sebuah penempatan yang terletak di daerah Pacok. Nampaknya kita semua kena ikut Tuan Puteri berpindah ke Bukit Marak. Awang Selamat yang setia dan lurus akal itu menjadi orang kepercayaan Puteri Sadong. Banyak barang berharga Puteri Sadong dibawa bersama semasa berpindah. Awang selamat turut juga dibawa bersama nampaknya. Sewaktu puteri Sa'dong bersemayam di Bukit Marak, baginda masih mengambil berat terhadap penduduk setempat. Hamba nak buat kenduri. Kat mana nak cari barang-barang seperti pinggang, mangkut dan sebagainya. Dengar kabar, Tuan Puteri Sa'dong ada menyimpan barang-barang tersebut Bolehlah kita ke Bukit Marak untuk meminjamnya. Sekiranya ada majlis kenduri kendara, maka penduduk di situ akan meminjam pinggan mangkuk yang ditemui di sebuah gua di bukit tersebut. Pinggan mangkuk itu dikatakan milik Puteri Sadong. Namun begitu, Terdapat juga penduduk setempat yang meminjam barang-barang milik Puteri Sadong tetapi tidak menghantarnya kembali. Ada juga barang tersebut pecah dan hilang. Lantaran itu, Puteri Sadong merasa kecil hati dan terus merajuk. Puteri Sadong telah membawa diri sekali lagi ke Gunung Reng yang terletak di Jeli. Sejak dari situ tidak ada lagi jejak sejarah mengenai Puteri Sa'dong. Sehingga kini tidak ada fakta yang jelas ke mana menghilangnya Puteri Sa'dong. Ada sesetengah pihak menyatakan bahawa Puteri Sa'dong masih lagi hidup. Sekian.